Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Hafiz Omar. Walaupun kenaikan dilihat akan mengubah keadaan mata wang Eropah maupun pound British tidak berjaya meneruskan keuntungan. Euro dirangsang buat sementara waktu oleh kabar angin bahawa Bank Pusat Eropah akan mendedahkan langkah yang lebih agresif dan menaikkan kadar faedah sebanyak 50 mata asas. Selain itu, ia disokong oleh jangkaan bahawa China akan mengurangkan sekatan coronavirusnya. Berdasarkan latar belakang ini, permintaan untuk aset berisiko meningkat sedikit. Namun begitu, Euro gagal untuk reda dan bertenang pada paras tertinggi harian dan kembali mengalami tekanan. Lagi pula, peserta pasaran menjangkakan Rizal Persekutuan Amerika Syarikat akan mengumumkan rancangan untuk mengetatkan lagi dasar monetari minggu depan. Bagi Pound Sterling, keadaannya adalah sama. Selepas mencapai 1.2265, harga menyaksikan penjualan besar dan mencecah paras rendah yang baru. Sebelum kita ke analisis teknikal, mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Ia termasuk data mengenai pengeluaran perindustrian Jerman. Penunjuk itu diramalkan menurun sebanyak 0.6% pada bulan Oktober berikutan peningkatan sebanyak 0.6% pada bulan September. Pedagang juga boleh memberikan perhatian berkenaan dengan ucapan ahli ECB. Tumpuan peserta pasaran akan tertumpu pada keluaran dalam negara kasar suku ketiga bagi bagi kawasan euro, ekonomi zon euro dijangka berkembang sebanyak 0.2% suku ke suku dan 2.1% pada asas tahunan. Jika bacaan adalah selaras dengan ramalan penganalisis atau ternyata lebih buruk daripada jangkaan, tekanan ke atas euro akan meningkat. Bagi statistik dari Amerika Syarikat, pelabur mungkin akan memberikan perhatian kepada produktiviti bukan ladang. Walau bagaimanapun, laporan ini tidak akan memberi kesan yang teruk terhadap sentimen pasaran. Walaupun kalender makroekonomi hari ini tidak mempunyai sebarang berita penting dari Amerika Syarikat, turun naik mungkin akan kekal tinggi dan euro akan terus kehilangan dorongan. Dari sudut pandangan teknikal carta Euro US dollar 1 jam menunjukkan bahawa 1.0439 bertindak sebagai tahap sokongan terdekat false breakout pada tanda ini akan mencipta isyarat beli Kenaikan harga perlu mendapatkan semula kawalan ke atas 1.0482. Lagipun penurunan hari kedua berturut-turut meningkatkan kebarang kalian penjualan yang lebih dramatik dalam mata wang Eropah pada akhir minggu. Jika harga naik melebihi 1.0482 dan mengujinya dari atas ke bawah, jumlah pembelian akan meningkat. Dalam kes ini, Euro akan berpeluang untuk kembali ke 1.0525 dan juga 1.0566. Pada tahap 1.0566 terdapat kemungkinan untuk penjualan di rebound dengan tujuan untuk mendapatkan pembetulan intraday 25 sehingga ke 30 pips. Sudah tentu cara terbaik untuk melakukan jual beli adalah dengan memasuki pasaran di tengah-tengah false breakout pada 1.0482. Sebagai alternatif, jika harga menembusi dan menetap di bawah 1.0439, euro akan melanjutkan kerugian dan meluncur ke 1.0395. Pada tahap ini adalah satu keputusan yang bijak untuk pembelian di rebound dan ia bergantung pada pembetulan intraday 25 sehingga ke 30 pips. Pembelian di 1.0439 boleh dipertimbangkan hanya di tengah-tengah false breakout. Bercakap tentang pound British pula, keadaan tidak menentu. Britain terus mengalami pergolakan perindustrian yang berleluasa apabila pekerja bergelut dengan kesan inflasi yang tinggi dengan melakukan tindakan untuk menuntut gaji dan keadaan kerja yang lebih baik. Dengan latar belakang ini, pound sterling terus bergerak ke bawah. Pembelian boleh dibuka hanya di tengah-tengah false breakout sekiranya harga menurun ke 1.2071. Sebagai alternatif, anda boleh membuat pembelian di rebound di 1.1999 dengan tujuan untuk mendapatkan pembetulan intraday 40 sehingga ke 45 pips. Tugas penting kenaikan harga adalah untuk mengawal 1.2146. Jika harga bersatu di atas tahap ini dan mengujinya dari atas ke bawah, isyarat beli akan di jana. Dalam kes ini, Pound British akan mara ke 1.2201 dan 1.2265. Pada tahap 1.2265, saya cadangkan untuk membuat penjualan di rebound. Penjualan di 1.2146 dan 1.2201 akan relevan hanya sekiranya berlaku false breakout. Dengan harapan, aliran menurun berterusan yang dimulakan pada 5 Disember. Sekian video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjaya.